Sidang khas MKN hari ini telah bersetuju membuat ketepatan membuat ketetapan untuk melaksanakan PKPB ataupun Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat di ke seluruh negeri Sabah. Berkuat kuasa jam 12:30 malam ini sehingga 26 Oktober 2020. Jadi kalau dulu kita membuat PKPB di beberapa daerah, tapi keputusan hari ini ada perubahan meningkat kepada peningkatan yang berlaku di Sabah, seluruh negeri Sabah, maka mesyuarat memutuskan PKPB seluruh negeri Sabah. Antara SOP-nya seperti yang seperti juga SOP-SOP PKPB yang lain, antaranya adalah menyekat pergerakan keluar masuk rentas daerah, seperti juga bau-bau ini tiada rentas daerah. Bagaimanapun, seperti yang saya sebutkan, pekerja-pekerja yang perlu merentas daerah perlulah menunjukkan pas kerja dan surat kebenaran daripada majikan. Begitu juga kemasukan masuk dan keluar kenderaan-kenderaan yang membawa keperluan asas juga dibenarkan. Bagaimanapun, perlu mereka membuat permohonan dan laporan dan permohonan kepada pihak PDRM. Bagi individu, setiap rumah hanya dibenarkan 2 orang saja untuk keluar daripada rumah yang bertujuan untuk membeli keperluan makanan. Semua institusi, semua sektor sosial dan aktiviti agama dan juga sukan ditutup dan tidak dibenarkan. Institusi pendidikan sebagai contoh, sekolah, tadika, taska, institusi pengajian tinggi, institusi latihan kemahiran, pusat tahfiz, taman-taman awam dan rekreasi, semuanya ditutup. Masjid dan surau serta rumah ibadah bukan Islam juga ditutup. Semua aktiviti sukan, rekreasi, sosial dan budaya termasuk majlis-majlis sosial seperti majlis perkahwinan, pertunangan, akikah dan lain-lain yang berkaitan juga tidak dibenarkan. Pusat-pusat hiburan termasuk kelab malam juga tidak dibenarkan. Manakala kegiatan di bawah sektor ekonomi, industri dan perniagaan dibenarkan beroperasi seperti biasa, namun perlu mematuhi SOP yang ketat yang telah pun dikeluarkan oleh MKM ataupun yang mungkin akan dikeluarkan oleh MKN setelah berbincang dengan MKN Sabah. Pasar Borong, pasar harian dibuka daripada 6 pagi hingga 2 petang. Kedai-kedai barang keperluan dan kedai runcit dibuka daripada 6 pagi hingga 6 petang. Restoran, kedai-kedai makan, warung-warung juga dibenarkan daripada 6 pagi, beroperasi daripada 6 pagi hingga 6 petang, walaupun ianya terhad kepada pembelian secara pandu lalu, penghantaran serta take away ataupun yang berbungkus saja. Operasi stesen minyak dibenarkan beroperasi dari 6 pagi hingga 6 petang. Perkhidmatan teksi dan e-hailing dan pengantaran makanan dibenarkan daripada 6 pagi hingga 8 malam. Bas ekspres dan bas henti-henti tidak dibenarkan beroperasi kerana tidak dibenarkan rentas daerah. Farmasi dan kedai ubat dibenarkan beroperasi seperti biasa daripada 6 pagi hingga 6 petang, manakala operasi klinik dan hospital kerajaan dibenarkan beroperasi 24 jam, manakala di segi pekerjaan, sektor perikanan, pertanian, perladangan juga dibenarkan. Bagi sektor perniagaan dan perkilangan termasuk industri kecil dan sederhana boleh beroperasi seperti biasa. Perincian lanjut mengenai SOP di Sabah boleh dirujuk di laman sesawang MKN.